Macam yang kita semua tahu, bersenam ni sangat bagus untuk meningkatkan lagi kekuatan tubuh badan kita dan juga menghindari diri kita daripada segala jenis penyakit kan. Tapi tahu tak korang, bersenam secara berlebihan ataupun overtraining boleh membawa maut. So, apa benda overtraining ni? So, basically overtraining ni adalah satu situasi di mana seseorang itu bersenam secara berlebihan melebihi kapasiti tubuh badan dia. So, saya bagi contoh, katakan ada seorang lelaki ni di mana kebiasaannya badan dia dan otot dia akan rasa sangat penat bila dah sampai 500 push up, tapi bila dia push lagi sampai 600-700 push up, so benda ni dah lebih daripada kapasiti badan dia buat masa tu. Jadi benda ni lah yang akan menjadikan dia overtraining. Tapi ada banyak faktor yang menyebabkan seseorang ni boleh overtraining. Contohnya umur, jantina, gaya hidup, pemakanan, umur, aku ulang ke tadi, dan lain-lain lagi lah. Okay. Jadi setiap individu tu mempunyai faktor yang berbeza lah yang boleh menyebabkan seseorang tu overtraining. Selain tu, overtraining ni ada banyak kesan sampingan sebenarnya. Tapi dalam video kali ni, saya nak kongsikan dua sajalah kesan sampingan yang paling besar. Yang pertama, overtraining ni boleh menyebabkan badan seseorang tu merembeskan cortisol hormon ataupun hormon stres yang sangat tinggi. So, apa benda cortisol hormon ni? Cortisol hormon ni adalah hormon stres di mana bila kita dalam keadaan bahaya ataupun stres, badan kita akan menghasilkan cortisol hormon ni. Sebenarnya dalam kuantiti yang sikit, cortisol hormon ni bagus sebab dia dapat bantu meningkatkan lagi immune system kita, meningkatkan lagi memori kita dan juga mengurangkan reaksi badan kita terhadap rasa sakit. Tapi bila kita selalu overtraining, badan kita akan sentiasa dalam constant pressure dan kuantiti cortisol hormon yang dihasilkan akan menjadi sangat tinggi dan benda ni boleh menyebabkan banyak side effect. Contohnya, kita akan jadi sakit kepala, pening kepala, kita juga akan hadapi masalah anxiety, kita boleh ada masalah susah nak tidur dan juga kita boleh dapat masalah darah tinggi lah. Okay, kesan sampingan yang kedua pula, bila kita overtraining, badan kita akan mengalami satu situasi ni yang dinamakan rhabdomyolysis. So basically rhabdomyolysis ni adalah satu situasi bila kita overtraining, sel muscle kita akan pecah ataupun burst dan mengeluarkan satu protein yang bernama myoglobin ke dalam darah. So bila myoglobin ni masuk dalam darah, badan kita akan jadi macam bertoksik gitulah. So buah pinggang kita lah yang akan berfungsi untuk membuang semua myoglobin ni melalui urin. Tapi bila kita selalu overtraining, jumlah myoglobin yang masuk ke dalam darah kita akan jadi sangat tinggi dan benda ni akan menyusahkan buah pinggang kita lah. Sebab buah pinggang kita terpaksa kerja dengan lebih keras dan lebih pantas untuk buang semua myoglobin ni. Bila buah pinggang kita tak dapat nak cuci semua myoglobin ni dengan cepat, akan berlakulah blocking kat situ. So, bila ada berlaku blocking, buah pinggang kita akan rosak lah. So, bila buah pinggang kita rosak, bahan toksik yang masuk dalam badan lepas tu tak dapat nak dibuang dengan baik dan benda ni boleh menyebabkan bahan toksik yang masuk accumulate dan menyebabkan pelbagai jenis penyakit lah yang boleh datang kepada kita. Sebenarnya, saya bukan nak alang korang daripada bersenam. Korang buatlah apa jenis senaman yang korang nak pun, tapi buatlah secara bersederhana. Sebab kita bersenam ni untuk sehat kan, bukan untuk tambah penyakit, betul tak? InsyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum. Ciao.